Pokok, pokok. Bayar pokok dulu. No. Itu cengkram tu kita bayar dekat Singa. Cengkram is deposit. Kita beli TV, kita bayar cengkram dekat Singa dulu. Apabila wang masuk, wang itu perlu digunakan untuk membayar faedah dulu. Bunga. Bunga. Ha, bunga. Bunga dulu. Sebelum membayar deposit. Oh, baru saya faham. Contohnya jika pada tahun pertama bunga sebanyak RM200,000. Katalah RM200,000. Okey. Katalah pokok katalah faedah adalah RM200,000 dan pokok adalah RM1 juta. Aha. Sekiranya ada RM500,000 untuk anda dapat membayar RM500,000. Jika kita menerima perolehan sebanyak RM500,000. Jika kita menerima perolehan sebanyak RM500,000, maka RM200,000 akan dibayar dulu dan yang Utang bunga sebanyak RM200,000 akan dibayar terlebih dahulu. Utang bunga sebanyak RM200,000 akan dibayar dulu. Dan baki 300,000 itu akan digunakan untuk membayar pokok sebanyak 300,000. Ini akan menurunkan pokok pada tahun depan kepada RM700,000. Kamu faham itu menurunkan pokok? Turun daripada lori. Daripada lori ke daripada... Itu turun petai dari pokok. Mengurangkan jumlah pokok. Mengurangkan jumlah pokok sebanyak 300. Jadi jumlah baru adalah baki. Baki pokok yang baru adalah? Jadi baki pokok yang baru adalah 700. Yeay.